Hai guys, ada plan nak sambung belajar tak? Ni dia hari saya cerita kat korang. Ada satu program ni daripada UMP, iaitu program Ijazah Sarjana Muda Kemasukan Khas Februari tahun 2021. Dan istimewanya program ini, permohonan dan pengambilan terus ke UMP tanpa menggunakan PIN UPU. Ia dijalankan secara DB++ dan ada program-program tambahan yang disediakan dan dirancang kepada pelajar-pelajar. Jadi kalau anda menjadi graduan dalam UMP ni, anda akan senang untuk mencari pekerjaan sebab anda akan jadi lebih kompeten. Nak masuk, tapi apa syarat kemasukan dia? Dan anda boleh mohon dekat umpadvance.ump.edu.my. Kalau kau nak tahu info lebih lanjut, kau boleh follow dekat social media UMP Advance. Ada di Facebook, ada di IG. And jangan lupa, kau kena cepat-cepat masuk tau.